Amin. Hadir. Tukar gambar lagi. Aduh, Cairo ni suka betul tukar gambar. Kejap naik atas motor, kejap gambar apa benda ni. Eh, Cairo, kau streamer ke, Cairo? Ada page gaming lah, drop. One kill. Ayah, kenapa dia dapat kill? Jom. Eh, bos, aku sembahyang dululah. Nanti kita sambung balik malam.